Digital fire. Mati. Yes, dia mati. Aduh, mati pula. Uy, sorry, monkey. Tak ada nanti. Tak tahu. Abang Ais, kenapa monkey yang sana tidak, guys? Sebab dia ambil energi negatif kita. Iya. Iya. Ha, mati pun. Ah. Aduh. Alah, kat belakang. Oh. Oh. Sorry. Sorry, Angel. Angelo. Okay, jadi kita sambung. Tomston. Nah ni. Mati semua mati. Aduh, siapa kutuk? Ah! Ah, oh, siapa tembak? Ah, tu dia. Kita ubat dulu. Oh, Scar. Tak apa, kita terus berjaya. Kita terus berjaya. Ah. Tolong. Ah, tolong. Selamatkan diri. Ah, ah, tolong. Maksudnya selamatkan aku. Tapi kata tolong selamatkan diri. Eh, sangkut. Oh. Mati. Kenapa yang boleh bunuh dengan sekaligus? Wow. Oh, sebabnya guna au. Ah, siapa tu?
Betul. Yang mama nak mati Eros tu nak kena gigi cerita bawah lalu sama nak buat gigi cerita atas. Kalau kalau tapi kenapa babi hidup lagi? Mungkin tu defeat. Defeat. Defeat tu apa? Kalau. Oh. Kalau defeat defeat. Orang ni hey, I got your drink.